Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni aku nak buat Maggi Kari Berlemak. So let's go. So bahan-bahan yang kita perlukan ialah pertama Maggi Kari, and then yang kedua kita perlukan santan, dan seterusnya kita perlukan ni rumpai laut kabuki, and then seterusnya kita ada telur, dan last sekali kita ada kicap. Okey, mula-mula sekali kita akan rebus telur dulu. Sebab apa kita rebus telur dulu? Sebab telur ni dia ambil masa lama sikit untuk kita marinate dia dengan kicap soy sauce sikit. So kita panaskan air dulu sampai air mendidih. Okey, masa yang aku nak gunakan ialah 6 minit setengah. So kita masukkan telur kita dan kita boleh start masak kita. Okey, sekarang dah tamat masa kita. 5 4 3 2 1. Okey, dah tamat. So kita boleh angkat telur kita. So sekarang kita nak ice padkan dia. Kita rendam dalam air yang penuh ais. So kita rendam dalam masa 2 minit je, ataupun lebih kurang lah, ikut korang. And then kita kupas telur tu. Okay, let's go. 3, 2, 1, go. Yes. So bila dah kupas, kita akan rendam dia dalam kicap kita. So untuk marinate dia, kita takkan sedikit kicap. Aku tak ingat berapa yang aku letak tadi. Aku letak je, and then aku tambah dengan air kosong sikit. Sikit je, jangan banyak-banyak. Okey, ni terlajak pula. Siapa yang buat video ni? Ya, akulah aku. Okey, so kita rendamkan dia. Dah rendam, kita letak tisu. Sebab apa kita letak tisu? Sebab nak bagi dia serata, biar tak ada tumpuk putih dekat kita punya telur yang kita rendam atau kita marinate tu. Tada, dah jadi. Okey, so kita rendam dulu dan biarkan dia selama dalam 10 minit macam tu. Okay, good. So kita ke next step. Okay, now adalah masa kita untuk masak mi kita. Okay, untuk yang ni aku prefer untuk rebus mi dulu. Sebab ada satu video ni dia kata Maggi ni mengandungi bahan kimia yang menyebabkan dia boleh tahan lama. Okay, so kita panaskan air dulu dan kemudian kita masukkan kita punya Maggi. Hujan yang turun bagaikan mutiara. Okey. Okey, so sekarang kita asingkan pecah dulu dan kita masukkan mi kita. Bang, boleh tak tu? Boleh kan? Boleh tak? Okey, bagus. So kita akan rebus mi ni sampai dia al dente ataupun melembek dalam bahasa Melayu. Tada, dah lembek. Okey, bila dah macam ni kita bolehlah angkat. Okey, sekarang dah toast. So sekarang kita akan masak kita punya Maggi secara fully. So pertama sekali kita panaskan kita punya kuali. Dan then masukkan kita punya air dalam cawan kurang macam itulah. Lepas tu kita masukkan kita punya mi. Macam yang cakap hari tu, jangan bazir mi, gunakan sepenuhnya mi tu. Kita gabung sikit, and then kita masukkan. Belum lagi. Okay, kita masukkan kita punya perencah. Okay. Dan lepas tu kita masukkan kita punya santan, coconut milk. Kita gol sikit. Skill lah abang ni. Aku yang masak. Korang lain ni, aku yang masak. Okay, kita gaul. Dah siap gaul, kita tutup dia. Bagi dia
bagi dia punya tekstur dengan mi dengan santan tu bergabung. So dah siap. Gaul-gaul sikit. Jeng-jeng, dah siap. So how was that? Okay, so sekarang kita pergi ke plating. So pertama sekali kita ambil kita punya telur tadi. Kita akan belah telur ni. Kita ambil telur tu. Allah. Kita ambil telur tu. Tak cukup pekat lah sebab banyak air daripada kicap. So kita belah telur tu. Kita bedah dia. Yes. Tak cukup cayak tapi tak apa. Boleh dah tu. Okay, so next, ambil mangkuk kita dan kita serve kita punya mi masuk dalam mangkuk tu. Jangan tinggal sisa pun. Oh, rasap lah. Kita habiskan. Dah belum? Okay, gaul sikit. And then next, kita akan masukkan kita punya telur kita masuk dalam tu. Okey, seterusnya kita akan masukkan kita punya rupai laut atau daripada brand Kambuki. Korang tak kisah nak pilih rasa apa pun sebab sama je rupai laut kan. And then kita masukkan kita punya sayur sikit, garnish. And then letak sudu dan garpu kita. Tada, dah siap. How was that? How was that, guys? So sekarang kita akan cuba dia. Test. Let's go. Panas. Bismillahirrahmanirrahim. Macam biasa Maggi Kari kan, cuma dia berlemak lah. Ni je pula. Mi je macam rasa lah macam Maggi kan. Ini adalah first time aku buat, so macam special sikit lah. Dulu pun aku belajar, tak ada belajar, tengok orang buat kan. Orang buat ramen tu dia marinate dalam soy sauce. So aku tidur lah sikit-sikit. Memang rasa dia berlemak sikit. Okay, so selamat mencuba. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan komen kat bawah apa pendapat korang ataupun apa resepi yang korang nak aku cuba. Okay, bye.